Assalamualaikum and hi guys. Saya sambung kita punya perbincangan soalan tutorial, soalan nombor 21 dan juga 22. Okey, lihat pada soalan nombor 21, di sini kita ada sebuah lori dengan mass dia adalah 2000 kg. And then slide down a slope of the angle theta. After going down the slope, the lorry passed through a flat road and then climbs a second slope. Okay, so ada 3 tempat yang dilalui oleh lori berdasarkan pada gambar rajah di sini. Kita boleh bahagikan kepada 3 ya. So ini adalah yang pertama, portion yang pertama ni adalah slope yang pertama yang dilalui oleh lori, kemudian turun ke bawah melalui flat road. Okay, untuk second portion, and the last portion, okay, lori dia climb up pada second slope. Baik. Soalan yang pertama di sini dinyatakan bahawa calculate the distance s on the second slope. If given theta 25 degree, initial velocity 25 meter per second and length equals to 15 meter. So L equals to 15 meter. Theta equals to 25 degree and initial velocity of this lorry equals to 25 meter per second. Kita nak cari S pada slope yang kedua. Maksudnya lori bila sampai dekat slope yang kedua ni, berapa jarak yang dilalui oleh lori tersebut. Okay, so lori kita kat sini lah ya, lori. Baik. Macam mana kita nak selesaikan soalan ini? Soalan ini kita boleh selesaikan secara conservation of energy. Maknanya apa? Jumlah energi awal adalah sama dengan jumlah energi akhir. Okey, baik. So, kat sini, by applying conservation of energy, total, saya tulis sini ya, kita punya solution. Untuk A, total energy initial equals to total energy final. So, kita identify apa energy initial at initial. So, at initial ni kita rujuk kepada portion yang pertama, pada slope yang pertama. Jadi, apa energy yang dipunyai oleh lori pada slope yang pertama? Okay, ini initial lah. So, bahagian ni adalah initial. And then, okay, second slope adalah final. Jadi, apa energy yang ada pada initial slope, first slope? Energi yang kita ada pada first slope adalah kinetic energy dan juga gravitational potential energy. Okay, manakala pada final condition ataupun pada third portion, bahagian ketiga, energi yang dipunyai oleh lori hanya gravitational potential energy sahaja. Maka kita pun tulislah persamaan kita. Okay, kinetic energy plus dengan gravitational potential energy equals to gravitational potential energy. Kinetic energy half mu square plus mgh equals to mgh prime. Okay, dekat final ni h dia adalah h prime. So, you letaklah h prime. Okay, di sini bila kita perhatikan pada persamaan, kita dapati M kita boleh cancel sebab lori yang sama. So, jisim dia pun sama. So, yang tinggal di sini adalah half. Okay, initial velocity kita adalah 25, substitute nilai ya. G 9.81, H tak tahu. Jadi, kita kena cari H terlebih dahulu. Okay, kita boleh cari H dengan menggunakan teorem Pythagoras. Nampak tak kita segitiga di sini ya? So, saya lukis di sini bentuk segitiga kita pada first slope. Okay, theta 25 darjah, L 15, ini adalah H. Maka kat sini kita dapati kita boleh guna opposite punya case ya. Jadi, H equals to 15 sin 25 degree. Maka kita gantilah H kita dengan 15 sin 25 degree equals to G 9.81 H prime, dan H prime pun kita tak tahu di sini. Kita kena cari menggunakan teorem Pythagoras sekali lagi. So, untuk second slope H prime kita, okay, ini adalah S
Sini adalah 30 darjah. Maka H prime kita sama juga opposite. Case opposite, maka H prime kita sama dengan S sin 30 darjah. So, gantikan dengan S sin 30 darjah. Okey, apa yang perlu kita buat di sini? Kita cuba selesaikan soalan dengan menjadikan S sebagai subjek bagi persamaan kita. Okey, susun balik persamaan awak, cari nilai S dan kita dapati S kita untuk S kita yang kita cari itu adalah sama dengan 76.36 meter. Alright. Seterusnya soalan B. Soalan B kat sini dia menyatakan bahawa if after going down the first slope, okay, selepas dia turun daripada first slope, lorry driver step on the brake and stop at a distance of 12 meter on the flat road. What is the work done by the brakes and the average force exerted by the brake? Okey, kes yang kedua ataupun soalan B ni kita boleh merujuk kepada bahagian yang kedua atau portion yang kedua itu pada flat road. Okey, pada flat road kita dapati, okay, saya lukis di sini ya. Okey, ini flat, lori kita turun di sini tadi. Okey, lebih kurang ya lori macam gini. Okey. So, selepas turun daripada slope apa yang berlaku, lori dia start tekan brake. And then dalam jarak 12 meter, lori stop. Okay, lori dia stop. Lukis lori ni. Lebih kurang macam tu lah 12 meter. Okay, so bila stop maksudnya final velocity, stop dia kosong. Tapi semasa dia turun menuruni dekat bahagian bawah sini, okay, kita tak tahu dia punya velocity. Okay, jadi kita kena cari nilai velocity terlebih dahulu. Macam mana kita nak cari nilai velocity? Kita boleh menggunakan juga ataupun kita apply conservation of energy. Okay, jadi first slope di atas. Maknanya sekarang ni, okay, kinetic energy, energy di bahagian atas adalah sama dengan energy di bahagian bawah. Boleh ya? Okey, ni saya perlu padam. Maafkan saya conteng padam. Baik. So, yang kita dapati di sini, okay, saya lukis untuk yang slope yang pertama. Okey, pada bahagian slope yang pertama, lori di atas. Okey, and then lori dia turun dah ke bawah. Okey, jadi kat sini untuk cari nilai V kita ataupun velocity, okay, pada bahagian bawah dia turun, kita boleh menggunakan conservation of energy juga. Okay, ini adalah 25 darjah. So, di sini tadi initial velocity dia adalah 25 meter per second. Okay, by using conservation of energy pada portion yang pertama, okay, total energy initial equals to total energy final. So, energy initial kita, ini initial, kita ada apa? Kita ada kinetic energy plus dengan gravitational potential energy. Okey, ini untuk bahagian initial. Okey, dekat bahagian bawah ni kita ada apa? Kita hanya ada kinetic energy sahaja. Maka kita pun masukkan dalam persamaan kinetic energy plus gravitational potential energy equals to kinetic energy. So, half mu square plus mgh equals to half mv square. So, half, gantikan dulu nilai half m2000, u square kita adalah 25 plus, okey, sebelum tu boleh cancelkan m. Cancelkan m senang. Kita punya calculation tak banyak sangat nak gantian kan. Okey, maka yang tinggal adalah half u25 square plus 9.81, h sama yang tadi. H kita tadi berapa? H kita tadi ialah 15 sin 25 darjah equals to half V. V ni kita tak tahu. So, kita kena rearrange balik kita punya
persamaan di sini untuk dapat nilai V. So, jadikan V sebagai subjek bagi persamaan, maka kita akan dapat V kita 27.37 meter per second. So, V pada bahagian bawah di sini, V kita adalah 27.37 meter per second. Okey, soalan nak cari work done. Lagi. Maka work done kita, work done equals to apa? Fs cos theta. Kemudian kita ada apa lagi? Equation kita juga ada work done equals to change of kinetic energy. So, ikutlah mana yang sesuai. Maka yang paling sesuai kita ambil work done equals to change of kinetic energy. Okay, change of kinetic energy ni kita merujuk pada half mv square minus half mu square. Okay, yang dekat apa nama flat road tadi kan. Sorry, stop. Okay, V final kita kosong. Okay, semasa dia turun daripada slope, V dia tadi adalah sama dengan 27.37 meter per second. So, ganti balik dalam persamaan kita half kosong minus half 2000. U kita adalah sama dengan berapa tadi? 27.37. Okey, dapatlah kita punya work done. Okay, di mana work done dia adalah sama dengan negatif 7.49 kali 10 kuasa 5 joule. Okey, boleh faham? Okey, dan soalan seterusnya dia nak kita cari apa? Kita cari average force. So, average force kita boleh apply equation W equals to FL. So, dan kita negatif 7.49 kali 10 kuasa 5. So, F kita nak cari displacement tadi adalah 12. Maka F average kita equals to berapa di sini? Negatif 6.24. Darab dengan 10 kuasa 4 Newton. Okay, so panjang solution untuk soalan nombor 21. Ya. Alright, jadi saya berhenti dulu untuk soalan nombor 21. Thank you.